tajuk untuk memastikan jangan wujudnya teknologi nuklear di Iraq dihancurkan. Hancur awal sebelum wujudnya perindustrian itu. Iran tak berani. Sehingga hari ini Amerika tak berani nak menyerang Iran. Itu contoh. Contoh bila satu sistem ketenteraan Islam wujud dalam kepala umat Islam, umat Islam akan memiliki kekuatan. Tapi kalau umat Islam ni tak fikir tentang kepentingan ketenteraan Islam ni, dia fikir tak apalah senjata asal kita beli. Ya. Ha, beli-beli pun tak ada enjin. Beli-beli pula tak boleh nak nyelang. Pakai, dia pakai sebagai lambang je. Lambang. Kalau tak ada, orang kata tak jaga tak? Ya, ambil, belilah, beli pula dengan harga yang mahal. Tapi tidak ada fikir macam mana. Sebab tu Hamas, Brigade Qassam, walaupun mereka berada dalam keadaan terpinggir, dikepung, miskin, susah, tetapi hasil daripada mereka rasa pentingnya ketenteraan Islam, mereka mula mencipta senjata-senjata perang yang hari ini menakutkan Israel. Hasil tak ada. Bumi Gaza yang begitu kecil, Brigade Qassam yang begitu terbatas keuangan mereka, tetapi mereka dalam berhadapan dengan Israel mula mencipta senjata perang yang sebegitu hebat yang mula ditakuti oleh Israel. Tak? Mulalah, boleh buat kapal terbang, tak ada pemandu. Boleh. Kita ada. Ha? Helikopter yang lama, dah perang, jatuh dah. Bukan saya kata kelemahan orang, kelemahan kita. Kelemahan ummah. Ummah yang tidak menilai tentang kepentingan itu. Ummah tidak menilai tentang bagaimana mereka mesti kembali kepada seluruh tuntutan syariat dalam kepimpinan Islam, ketenteraan Islam, ekonomi Islam, perundangan Islam, pendidikan Islam. Mereka ikut nilai-nilai yang ada dalam Islam. Maka mereka sebenarnya baru menuju kemuliaan, kekuatan dan kehebatan dalam kehidupan mereka. Kita berhadapan dengan zaman ini. Kita sedang berada di zaman ini. Di zaman umat Islam tidak memiliki kemuliaan. Kerana kita diselubungi dengan fitnah tadi. Fitnah kemiskinan, fitnah kepayahan hidup, fitnah pergolakan sesama sendiri. Hak tu yang perang, hak duduk dok perang ni pula dah mewah, masa kosong tengok main bola Chelsea lawang United Leicester, teriak pergi pejabat esok bicara, awak sokong apa, UM ke Chelsea? Saya sokong Chelsea. Chelsea kalah semalam, baloh dia. Saya Chelsea boleh beti, ya tak? Sibuk main, dah tak? Kau tahu pertandingan-pertandingan. Bukan kata salah. Tapi itulah yang membuatkan keseronokan umat Islam lupa. Tapi umat zaman dulu, tuan-tuan, saya tengok, saya ambil contoh. Umat yang tidak kenal kitab sebelum ini, umat yang tidak pernah kenal ketika iman, mereka tidak pernah berada di universiti. Tetapi mereka dididik oleh Rasulullah SAW dengan kemuliaan, sehingga mereka berani berhadapan dengan kuasa besar dunia masa itu. Seorang sahabat Nabi, nama dia Abdullah bin Huzafah As-Sahmi. Tuan-tuan ingat nama ni? Abdullah bin Huzafah As-Sahmi. Di zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar arah dia memimpin satu delegasi perang. Delegasi perang untuk menjaga sempadan kuasa Islam untuk berhadapan dengan tentera Salib. Tiba-tiba beliau ditawan, ditangkap bersama dengan rakannya oleh tentera Salib. Tangkap. Tak sedar. Dia tak? Kalah. Bila beliau ditangkap, beliau dibawa ke istana Raja Rom di masa itu. Temu Raja Rom. Raja Rom, dia fikir kalau dia bunuh tawanan ni, Sayyidina Umar masa itu kuasa dia besar. Maka Rom akan diserang. Maka kaedah dia mesti minta Abdullah bin Huzafah dan rakan-rakannya ubah agama jadi Kristian, duduk bantu dia. Tak yang mana. Tapi macam mana nak suruh dia tukar agama dan menjadi pembantu dia? Nak buat macam mana? Yang pertama dia beritahu Raja Rom. Wahai Abdullah, saya berjanji nak bagi harta saya, membahagikan awak separuh, saya separuh.
Allah. Rom kuasa besar dunia. Raja dia tak tahu harta dia banyak mana. Raja dia kata, saya bagi harta untuk awak separuh, saya separuh. Awak duduk istana ni, awak tukar agama. Kawan-kawan awak, saya bagi. Tak? Bagi bonus banyak. Tak? Allah. Abdullah kata tak. Nak beri kaya ada bagi. Abdullah bin Huzafah digantung, disolek dalam istana. Cari pemanah yang tepat. Memanah hampir dengan kakinya. Memanah hampir dengan kepalanya. Raja kata, wahai Abdullah, jika kamu tidak ubah agama kamu, saya bunuh hari ini. Abdullah kata, kamu bunuhlah saya. Jika saya mati syahid hari ini. Tak? Raja kata, tak jadi bunuh. Kalau bunuh, baiklah, wahai Abdullah. Dia nak cari kemuliaan tu. Nak cari kehebatan supaya maruah tentera Islam jatuh. Macam mana? Raja Rum kata, wahai Abdullah, kamu datang, mari hampir dengan saya, cium dahi saya. Mari cium dahi saya. Maknanya bila orang Islam cium dahi dia, dia mulia lah. Jatuh lah, tarah orang Islam. Oh, kena cium dahi raja apa, komar orang Islam. Abdullah bin Huzafah kata, jika saya mencium, adakah kawan-kawan saya semua akan dilepas? Kata raja, ya, semua saya akan lepas. Dia pergi dekat dengan raja, kat dahi, ludah dia. Dia bukan cium, dia ludah atas dahi. Tapi raja tak berani nak beritahu korang. Kalau beritahu korang, malu dia. Kena ludah atas dahi. Betul tak? Raja lepaskan dia. Dia balik sampai ke Madinah. Sayyidina Umar tanya, bagaimana kamu boleh selamat daripada tawanan Raja Rum? Dia cerita. Sehinggalah dia kata, Raja Rum minta dia cium atas dahi. Dia ludah atas dahi dia. Kata Sayyidina Umar, mari saya akan memulakan tuan-tuan semua. Kita cium dahi orang yang mulia, yang memiliki kemuliaan dengan Islam ini. Sayyidina Umar mencium dahi Abdullah bin Huzafah dan sahabat-sahabat mencium dahi. Tengok kemuliaan yang ada dengan Islam. Kemuliaan tidak ada lain melainkan kembali kepada syariat Allah dan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya mohon peluang daripada tuan-tuan semua kerana nak mendidik sistem pendidikan Islam ni. Kadang-kadang kita rasa susah. Baru ni ada dua orang pelajar dibawa oleh ayah dia keluar daripada sekolah. Dia minta daripada saya. Dia kata, ustaz, saya nak teruskan anak. Saya kata, awak tak bayar you orang berbulan-bulan. Jadi kaedah ni sekolah dah. Tak bayar you orang tak boleh. Orang lain nak bayar you orang. Awak seorang tak boleh. Dia kata, saya tak ada duit. Sekolah pun tak ada duit. Cikgu-cikgu nak makan apa? Ustaz-ustaz nak makan apa? Gaji tak ada. Agak duit you orang tu je. Akhirnya dia terpaksa aku terima. Dia bawa keluar anak dia. Tapi saya nak beritahunya, bukan kita halau dia, tapi susah je sekolah. Kalau boleh kita nak buat sekolah ni, nak free je budak-budak mengaji. Cikgu-cikgu kita nak bayar. Tetapi nasihat tuan-tuan, sistem pendidikan yang ada. Sebab tu tuan-tuan, walaupun JST minta tuan-tuan, tanggunglah, batulah. Kami bantulah insyaAllah. Nak meneruskan sistem pendidikan, khususnya pembinaan bangunan dia ni. Dan insyaAllah kita akan buat sekolah menengah pula, Ma'had Tahfiz Asy-Syatibi, untuk melahirkan anak-anak kita yang memahami Al-Quran insyaAllah. Tuan-tuan bantulah, insyaAllah tuan-tuan akan tahu bagaimana besarnya pahala di hari akhirat nanti. Tuan-tuan jangan menyesal. Hari ni biar dululah, biar dululah, biar dululah. Tuan-tuan turun daripada KLCC ni, tuan-tuan mati. Tuan-tuan tahulah sedihnya tuan-tuan kerana tidak derma hari ni. Saya tak tahu ajal bila-bila. Dan tuan-tuan jangan sangka tuan-tuan tidak ada ajal. Pasti. Oleh sebab tu tuan-tuan kena ingat dan pesan, insya-Allah bukan untuk saya tapi untuk madrasah, untuk sistem pendidikan Islam dan Islam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.